Rangkaian tindak balas bencana syarikat berkaitan kerajaan dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan kini dikenali sebagai GLC Demi Rakyat dan Negara GDRN, kata Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Perdana Menteri berkata GDRN itu merangkumi skop yang diperluas daripada jalinan kemanusiaan sedia ada kepada jalinan ilmu dan jalinan sejahtera. Beliau berkata demikian ketika berucap menyempurnakan Hari Terbuka GLC 2022 di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur pada Jumaat. Yang terhadir Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dan Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz.